Hello, hello. Selamat kembali ke siri Jom Belajar Python bersama Akaru yang mikod. Jadi untuk video kali ini kita nak belajar berkaitan modul. Okey. Ah kita skip lah topik scope ni. Kita akan terus ke topik modul. Okey, baiklah. Apakah itu modul? Modul ini adalah satu skrip ataupun satu kod, file kod yang mana kita import dia ke dalam kita punya ah file utama. Okey, kod utama kita. Jadi kita pernah jumpa modul ini sebenarnya Seperti mana kita pernah buat dalam projek sampingan kita yang sebelum ini Okey, antara contoh modul yang kita pernah pakai dalam projek sampingan titik tu kita iaitu modul sys. Okey, import sys. Ini adalah contoh macam mana kita nak import modul ke dalam kita punya fail utama kita lah. Kita kata kita akan menggunakan keyword import dan kita akan bagi nama modul tersebut. Okey. Ah uh, ini paling asas lah macam mana kita nak import satu modul. Jadi dalam modul sis ni kita kalau kita tengok dalam ni ada banyak sangat benda. Okey, nampak. Min, radix, image macam macam lah dalam ni. Yang mana kita boleh pakai lah. Uh, kalau kita nak pakainya. Uh, itu adalah asas macam ni kita nak import satu modul. Okey, kita juga boleh import uh, spesifik benda daripada modul itu. Contohnya kita nak import. Um, Typing contohnya. So, import modul typing. Okey, dalam modul typing ni katakan kita nak pakai uh, typing.list. Okey, ni macam mana kita nak access uh, uh, objek yang ada dalam modul tu lah. Kita akan kata nama modul tu .list. Okey, maknanya list ni berada dalam kita punya modul typing. Ta tetapi, okey, kita juga boleh kata from typing import list. Itu pun kalau saya edit import dengan dengan betul lah. Okey dalam kes ini, okey kita dah spesifikkan bahawa kita nak import list yang mana list ini berada dalam typing. Okey kita boleh jumpa list ini da dalam modul typing. Jadi kita tidak perlu lagi tulis typing.list. Okay, instead kita boleh terus directly tulis list. Maka modul dikenais lah list ini kerana kita telah pun import list ini. Ah yang mana list ini dikutip daripada modul typing. Okey. Itu yang kedua dia. Yang ketiganya pula ialah. Okey. Um, katakan kita nak import modul uh, tkinter. Inter. So dalam kes ini tkinter Inter ni banyak benda kita nak pakai. Okey. Kita nak pakai button. Kita nak pakai uh, apa lagi. TK. Kita nak pakai Text, uh, kita nak pakai entry, kita nak pakai label, kita nak pakai frame Banyak benda lah Okey, Takkan kita nak uh, import salah satu kan Takkan kita nak tulis from TK Inter uh, Import apa Import TK Import uh, button uh, Takkan kita nak tulis salah satu semua benda ni kan Banyak sangat So dalam kes ini kita boleh uh, Kita akan pakai import TK Inter je lah But, um, TK Inter ni panjang Okey, Takkan sebab nanti kalau bila kita menulis ticket inter ni Leceh lah kita nak type ticket inter ni banyak-banyak kali So kita boleh pendekkan nama modul ini daripada ticket inter kepada something else Yang mana senang untuk kita type Dan contoh ini import ticket inter kita akan pakai keyword s Tk So maknanya sekarang kita tidak perlu lagi type ticket inter Tetapi kita boleh type tk Ok tk ha, contohnya lah So sekarang ini Python recognize lah bahawa ticket ini adalah nickname kepada modul ticket inter. Okay. Uh. So kalau kita type ticket inter di sini pun dia dah macam uh, dia tak kenal lah. Sebab kita dah uh, redefine nama ticket inter ni kepada tk Kita tak redefine sangat pun. Kita just associate kan dia kepada satu alias tk tu. Okay. So basically kita tak perlulah type banyak huruf kat situ ke just uh, dua huruf je tk Settle. Okay, okey baiklah yang tadi kita bincang macam ni kita nak import modul mana saya dah pakai beberapa contoh modul yang kita boleh ah uh, install ataupun modul yang memang kita jumpa apabila kita install python ah uh, dan kes ini pula saya nak tunjuk macam ni kita nak create satu modul kita sendiri okey user define modul okey macam ni kita nak create modul kita sendiri okey dan kes ini kalau saya buka yang belah kiri ni okey uh, dalam file jvpin14 ni saya ada dalam folder JBP14 ni saya ada dua file iaitu main.py dan juga modul A.py. Okey. Dalam main.py ni saya import modul A. Dan sekarang kita lihat dalam modul A.py ini. Okey kita boleh jumpa ha, tiga line yang mudah ni lah. Yang pertama sekali saya print this is modul A. Dan ada satu function hello. So kalau saya run kan kod ini. Python main. This is modul A. Nampak tak? dalam uh, main.py yang kita run ni okay, main.py yang kita run ni tiada print statement akan tetapi apabila kita run je kod ini tiba-tiba dia keluar di is modul A di mana print statement itu kita boleh jumpa dalam modul A ini pada baris yang pertama hal ini kerana okay, apa yang berlaku di sini ialah apabila kita import satu modul itu python akan run modul yang kita import tu so uh, Make sense lah kenapa tiba-tiba ada print statement dalam kita punya terminal tadi. Sebab dia run uh, kita punya modul A ini. Uh, oleh itu juga kita juga boleh access uh, function yang ada dalam modul A. Dalam kes ini kita ada satu je lah iaitu function hello. Okay, kita access dia dengan uh, ni lah kita uh, modul A.hello. dot hello. Kalau saya run, okay, di sini modul A, hello from modul A. So kita juga boleh kata from modul a import hello di mana saya lupa letak import dekat sini Okay, tu dia so kalau saya run ini kita masih lagi dapat a uh, menjalankan kod ini dan mendapat a uh, result yang sama seperti mana kita cuba sebelum tadi Okay so uh, sekarang ni ada satu masalah okey masalahnya ialah okay apabila kita nak import modul itu kita tak mahu ada ni ha, yang print diisi modul A ni. Okay. Di mana yang print ni berada dalam modul A tadi lah. So bila kita run code main.py ni kita tak nak ada benda ni. Melainkan kita pakai function dia. Dan ke sini kita pakai function hello. Kita adalah hello from modul A ni kan. Ha. So caranya ialah dalam modul A kita ni kita perlu letakkan. Okay saya turunkan yang ni ke bawah dulu. Kita perlu letakkan. Haa. Uh, satu if statement menggunakan satu variable yang istimewa dalam Python. Okey, iaitu if name. Okey, if double underscore name, double underscore sama dengan double underscore main. Okey, um, variable double underscore name ini adalah satu variable yang istimewa. Yang mana apabila kita run kan kod ini, Python akan assign value name ni kepada main. Ah, uh, Itu khusus kepada uh, kod yang kita run lah. Okey, dalam kes ini kita run kod main.py ni. So, uh, variable name dalam kod dalam skrip main.py ni akan diassign kepada value dan mother's comment. Akan tetapi bagi modul yang kita import ini, okey, Python akan assignkan value aa, nama modul lah modul A. Aa, maknanya kalau saya run kod main.py ni Python akan assign na modul A Nama modul ni lah modul A kepada variable name ni So kalau saya cuba runkan kod ini Okay. Kita perasan eh. Kita tidak lagi mendapat statement di is modul A ni. Okay. Ah, dalam ni pun saya nak letak ni ni juga. Statement yang sama yang saya letak dalam modul A ni. Dan saya run ni. Okay. Kita masih lagi dapat print statement modul A ni oleh uh, kerananya. Okay. Kerananya ah, nama variable name dalam main.py ni adalah main. Akan tetapi kalau saya cuba print. Print uh, this is from module A. Okay, kalau saya cuba printkan variable name yang ada dalam modul A ini, okay, dan saya runkan kod ni lah. So, this is from module A. Okay, nampak tak? Nama variable underscore name dalam modul A ni adalah modul A. Okay, nah, dia sama dengan nama modul dia lah. Nama file tu. Dia sama dengan nama file. Akan tapi kalau saya uh, print dengan f10 juga ah this is from main file double underscore name sekarang sekali lagi this is from modul a modul a hello from modul a ni yang uh, function hello yang kita call dalam kita punya if statement ni dah selagi kita ada this is from main file double underscore name okey nampak itu eh okay uh, kita pakai if statement double underscore name ni untuk pastikan kod di dalam ini tidak akan di run. Okay, tidak akan aa, di execute apabila kita import file tersebut. Aa, itu pentingnya if statement ini. Okey, tadi kita lihat macam mana kita nak import modul A. Di mana modul A ni kalau kita lihat balik, dia berada di level yang sama dengan main.py. Okey, maknanya dia adalah aa, sama taraf lah. Sekarang ni macam mana kita nak import modul yang mana kita simpan dia dalam folder yang kita susun dalam kita punya root folder ni lah dan kini saya ada satu lagi folder folder A dalam kita punya root folder GBP14 ni dia okay, saya ada folder A dan dalam folder A ni saya ada uh, modul B okey untuk import modul B ini kita boleh type di sini okey from module uh, silap from folder A import modul B so saya boleh kata di sini module b dot hello kalau saya tunjukkan module b ada satu function hello dalam ni hello from module b dan kalau saya run kan kod ini hello from module b okey nampak tu ataupun kita boleh kata from folder uh, for a dot module b import hello di mana kita boleh directly gunakan function hello yang ada dalam uh, modul B tu. Hello from modul B. Dengan okay tu dia. So itu macam ni kita nak run kan uh, modul yang mana kita simpannya dalam folder. Okay. Baiklah sampai di sini sahaja video kita pada kali ini. Harap korang dapatlah input uh, untuk video kali ini. Harap korang faham macam mana kita nak import modul. Macam mana kita nak create uh, kita punya modul sendiri macam mana kita nak import spesifik benda daripada modul tersebut dan macam mana kita nak berikan nickname ataupun alias kepada modul tersebut supaya kita tidak perlu uh, type nama penuh modul itu tapi sebaliknya menggunakan alias yang kita nyatakan menggunakan keyword as tadi lah. Um, sampai di sini saja video kita. Jadi kalau korang suka pada video ini boleh tekan tombol like. Okay, kalau tidak suka um tekan dislike dua kali okey kalau belum subscribe boleh subscribe untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dan semoga berjumpa lagi